Saja kan sekarang kan tengok dekat apa tu, dekat Titote kan. Tengok sekarang kan takut rasanya kan. Seram-seram rasa. Rasa macam seram je tengok keadaan-keadaan sekarang. Tak tahulah apa nak jadilah. Jadi takut tau, jadi takut sangat. Tak tahulah. Boleh tengok sekarang kan. Apa tu? Macam kita ni kan, kita ai cakap lah, kalau kita, kalau ai cakap yang apa, macam kita ni, kita ni ai, kita cakap macam kita, kita ni ibarat macam diamond eh. Kita tukar nanti takut nanti dia akan bebobe. Bebebe, faham tak? So kalau orang tu kita kata diamond. Okey, boleh tak? Okey, kita tahu. Diorang buat diamond ni ibarat macam tak ada apa, tak ada, tak ada nilai kan dia buatnya. Ha. Sudah senang bersampai kat tengah-tengah jalan. Jadi takutlah. Tak berhantu ke nantinya dekat sana ya? Aku tengoklah dekat tu. Ya Allah, banyaknya orang, banyaknya diamond-diamond jatuh-jatuh dekat dekat lantai-lantai itu. Kau faham tak dekat jalan, tak berhantu ke ni? Tak berhantu ke? Tak sekali tak berhantu ke? Ha? Takutnya. Mak takutlah ni. Takut sangat. Sebab banyak diamond tu tak aman tau. Diamond tu tak akan aman. Kau faham tak? Tak akan aman. Sedangkan sedangkan seorang diamond kalau kat Malaysia, kat sana pun, kat ni pun boleh kan, bangkitlah kubur kan. Ini pula yang kat sana. Takut. Ha, dengan runtuhnya. Kan betul tak? Takut tak no? Takut. Diamond tak aman eh. Ha, diamond dia punya tu tak aman eh. Tak aman no? Tak aman. Ha. Yelah memanglah. Memanglah ni kan. Tapi tak tahulah. Tapi you all kena ingat yang diamond tu bukan setakat ya diamond yang yang apa tu lambang ni, lambang apa tu, Selemon ni. Lambang tu, lambang Selemon kan yang sabit tu kan? Yang sabit tu ala kita yang sabit tu, kita sabitlah Selemon. Eh? Okey, kalau lambat sabit, I gelakkan Selemon eh. Tapi you all kena ingat, diorang juga ada tanda cat. Tanda cat. Diorang ada tanda catnya. Habis tu tanda cat tu, takkan Syahidah. Takkan Syahidah. Takkan Syahidah no. Mak akan tukarkan ayat. Mak takut no. Mak takut. Takkan Syahidah. Macam mana tu? Apa dia? Yalah, kita kan cakap benda tu kan. Mak tukarlah, no. Apalah korang ni? Macam tak faham pula. Faham? Ha. Kenalah tukar. Loading dah. Faham. Kan? Sebab sekarang ni diorang dah tak kira dah. Tanda cat ke Syahid apa? Tanda cat ke Selemon ke? Diorang faham tak? Diorang faham tak? Diorang hapuskan terbikai tu. Kau faham tak? Terbikai tu diorang hapuskan. Diorang tak kisah dah. Faham tak? Kau faham tak sekarang ni? Diorang dah tak kisah dah. Diorang hapuskan tembikai. Faham tak? Diorang tak kisah. Sakit hati aku tau. Sakit hati aku. Sakit hati.
betul.